Salam sejahtera dan selamat berjumpa di YouTube channel saya. Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mentajam di Pulau Pinang. Buat masa ini saya berada di Johor, di Bandar Kluang. Saya sudah berada di Kluang sudah lebih daripada 10 tahun. Sebelum saya membuka pusat tuition di Kluang, nama pusat tuition saya ialah Pusat Tuition Fajariah. Dan sebelum saya membuka pusat tuition ini, saya telah berkhidmat mengajar di Sekolah Menengah Tinggi Chonghua. Dan memang sekarang saya mengajar di pusat tuition sendiri dan setiap hari saya ada kelas. Di samping mengajar, saya juga membuat kerja-kerja pentadbiran. Jadi saya mentadbir pusat tuition saya sendiri. Dan waktu lapang saya akan buat naik video-video berjumpa dengan subscriber saya di platform ini. Dan saya sedar saya tidak dapat mengajar semua orang, sebab bukan semua orang boleh datang ke Kluang untuk bertuition dengan saya. Jadi saya rasa YouTube adalah platform yang paling baik, paling hebat ada ciptaan ini. Sebab melalui YouTube saya dapat mengajar orang-orang yang tidak pernah saya jumpai, ya, berjumpa, dan saya tidak kenal juga. Dan saya rasa amat gembira saya boleh berkongsi pengetahuan saya, terutama dalam segi bahasa Inggris dengan orang-orang yang saya tidak kenali. Tetapi kenalilah melalui YouTube saya. Saya ingin mengumumkan bahawa buku saya yang fokus kepada grammar sudah siap dan tunggu masa untuk dihantar ke pencetak. Buat masa ini saya tidak dapat berbuat demikian. Tetapi apabila saya dapat apabila saya balik ke kehidupan biasa, ke kita semua selamat, demi keselamatanlah kerajaan mahu kita semua berada di rumah masing-masing. Jadi masa inilah saya gunakan untuk berjumpa lebih sedikit dengan subscriber saya. Dan apabila kerajaan kita mengumumkan kita ini semua selamat dan boleh balik ke kehidupan biasa asal, maka saya akan hantar buku ke pihak pencetak. Sekarang masanya, jikalau kamu ingin menempa buku saya, buku grammar saya, sila ke WhatsApp saya dan beritahu saya bahawa kamu ingin menempa buku, berapa buah buku. Sebab apabila buku sudah dicetak, saya akan terus kirim kepada sesiapa yang menempa buku saya. Dan selepas itu saya akan terus muat naik video setiap bab yang saya mengajar dalam buku saya akan muat naik video yang sama. Kemudian saya akan bincang jawapan dan membincang jawapan juga. Memang ada jawapan buku yang saya tulis itu dilengkapi dengan atau dilengkapkan dengan jawapan. Tetapi kadang-kadang pelajar atau subscriber jikalau beli buku, bukan semestinya bukan setiap kali jawapan pun betul. Kadang-kadang betul tetapi tidak tahu mengapa pula, atau salah tetapi tidak tahu mengapa jawapan sedemikian. Jadi bolehlah menonton video saya, sebab setiap bab yang ada dalam buku saya akan muat naik, dan saya akan setiap soalan yang ada dalam buku saya akan bincang dengan para subscriber di YouTube sini. Jadi masa itu saya tidak ada masa untuk menghantar buku untuk dicetak kemudian kirim kepada siapa-siapa, sebab saya hanya buat satu kali saja. Jadi ingat, jikalau kamu ingin membeli buku saya, sila ke WhatsApp dan tempa buku. Sila jangan kemukakan soalan yang lain.
Jikalau ada apa-apa soalan kecuali menempa buku, sila ke YouTube saya dan kemukakan soalan secara umum, dan saya akan menjawab secara umum juga, sebab saya tidak ada masa untuk menjawab WhatsApp satu-satu begitu, sebab kita bukan grup, kita satu-satu. Jadi susah untuk saya untuk menjawab soalan satu demi satu. Okey. Dan mulai bulan Mei saya akan umumkan kepada para subscriber melalui YouTube channel saya tentang rancangan saya pada bulan 12, bulan Disember, cuti panjang, di mana saya akan pergi ke Kuala Lumpur atau moga-moga boleh balik ke bandar lahir saya, Pulau Pinang, ataupun ke Sabah. Saya berada di Sabah mengajar 3 buah sekolah di Tenom, di Beaufort dan di Kota Kinabalu. Kemudian di Sandakan juga. So saya ada banyak anak buah di seluruh Sabah, terutama di Kota Kinabalu, di mana saya mengajar di Sekolah Menengah Kenkok dan mengajar juga di Kinabalu Commercial College di Kota Kinabalu dan di Sandakan juga. Di sana kan saya ada pusat tuition, tetapi memang oleh kerana saya terpaksa balik ke Semenanjung, maka saya sudah tutup pusat tuition saya. Jadi ada banyak anak buah saya di Sabah. Moga-moga pada suatu hari kita boleh berjumpa. Dan jikalau kamu anak Sabah menonton video saya atau subscribe video saya, sila beritahu semua anak buah saya, beritahu semua kawan bahawa pergilah ke YouTube channel saya untuk menonton dan belajar dengan lebih lanjut lagi. Baik. Lesson 111, 111. Mixed tenses. Saya sudah ajar 9 tenses, sekarang saya campur semua. Dan inilah bab yang terakhir, ini bab yang last kali, di mana saya campur semua bab yang dahulu, bukan dahulu, sebelum ini. So ingat, saya sudah ajar simple present tense, simple past tense, simple future tense, present perfect tense, past perfect tense, future continuous tense, present perfect continuous tense, dan lagi dua, apa dia? Lagi dua ialah present perfect tense dan past perfect tense. Saya harap saya tidak salah. Baik, sekarang saya gabung semua. So sekarang saya beri sedikit masa dan kamu fikir-fikirlah nombor 1, A, B dan C apa jawapan. Kemudian kita akan bincang. Dan jikalau kamu salah, tidak apa, kita akan bincang dan kamu akan tahu apakah jawapannya. Ini saya beri kamu sedikit masa untuk berfikir soalan nombor 1, A, B dan C. Apakah jawapannya? So tengok nombor 1. Saya bermula dengan last week. Ini satu cerita pendek 3 ayat. So last week maksudnya minggu lalu. Kalau minggu lalu perkara itu sudah berlaku. Jadi dia jatuh ke kategori simple past tense. Seperti saya pernah mengajar, simple past tense maksudnya kita hanya tukar kata kerja ke past tense. Kita tidak peduli siapa di hadapan. Kita tidak peduli siapa yang melakukan kerja. Okey? Jangan peduli I, you, we, they, he, she, it. Itu tidak penting. Yang penting meet menjadi, ingat kan saya cakap kalau ada 2 I, biasanya ia menjadi 1 I. Jadi meet menjadi met, berjumpa dengan Tina. Jadi Tina itu she. Kemudian saya tulis di sini at that time, dia sedang menunggang basikal. At that time, pada masa itu. Kalau pada masa itu, perkara itu pada masa lalu sedang berlaku. Kalau perkara sedang berlaku di masa lalu, maka kita gunakan was atau were ditambah dengan ing. I, he, she, it was. You, we, they, were. Okey, itu untuk perkara yang berlaku pada masa lalu. Jadi she kita gunakan was. Cycle menjadi cycling. Ini dipanggil past continuous tense, perkara yang berlaku pada masa lalu.
And then we be very happy to meet each other. Kalau ada be sebagai kata asal, kita mesti tukar ke am, is atau are. Kalau sekarang, kalau sudah lalu was ataupun were. I, he, she, it kita guna was. You, we, they kita guna were. Di sini we, jadi jawabannya ialah were. Oke, kamu dapat betulkan tidak? Jadi di sini simple past tense, past continuous tense. Jadi di sini dua jenis tenses digunakan. Oke? Nomor 2, sedikit masa untuk kamu berpikir A sampai C, apakah jawabannya? Baiklah, number 2. I study in a college now. Kalau now ya dipanggil present continuous tense. I am, you, we, they, are, he, she, it, is diikuti dengan ing. Perkara yang berlaku semasa kita bercakap. Jadi I kita guna am. Study menjadi studying. Perkara yang berlaku semasa kita bercakap. I study in this college for 2 years. Ingat penggunaan for. For maksudnya dari dulu sampai sekarang masih berlaku. Kita guna apa? Kita guna present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense maksudnya have been ataupun has been tambah ing. Dari dulu sampai sekarang. I, you, we, they have been. He, she, it has been. Di sini I kita guna have been. Kemudian study menjadi studying. Maksudnya dari dulu sampai sekarang. Dan sekarang sedang berlaku. Masih sedang berlaku. I graduate next year. Tengok next. Masa akan datang. Ini saya terima 2 jawaban. Ingat masa akan datang. I dan we kita boleh guna shall, kita boleh guna will. Tapi yang lain hanya boleh guna will, tidak boleh guna shall. Di sini I jadi shall ataupun will, dua-dua pun boleh. Selepas shall kita guna kata asal graduate, yaitu tamat pengajian. Will sama juga kata asal. Di sini saya boleh terima 2 jawaban. Saya juga boleh bercakap shall be ing atau will be ing. Tetapi saya lebih suka kalau pelajar guna yang atas 2. Mengapa? Sebab will dan shall maksudnya akan. Saya akan tamat pengajian tahun depan. Daripada kita gunakan shall be graduating, sebab kalau kita gunakan shall be ing maksudnya kita sudah buat temu janji atau perkara itu tetap akan berlaku walau bagaimanapun. Tetapi pasal tamat pengajian kita biasanya kita tidak berapa tentulah. Mana tahu dalam 1 tahun lagi kita ada kertas-kertas yang tidak lulus atau sesuatu berlaku maka kita tidak dapat tamat pengajian. Jadi saya lebih suka kalau pelajar gunakan ini 2. Tetapi kalau kamu sudah tetap, kamu tak 100% akan tamat pengajian, maka kamu gunakan ini 2 pun boleh juga. Jadi di sini saya terima saja. Jadi sini, am studying ialah present continuous tense, have been studying ialah present perfect continuous tense. Ini 2 simple future tense, ini 2 future continuous tense. Maka kita ada 1, 2, 3, 4 jenis tenses di sini. Dan tengok nomor 3 ABCD. Sedikit masa untuk kamu tengok ABC dan D dan fikirlah apakah jawabannya atau tulis di atas kertas apakah jawaban yang kamu fikir tepat sekali. Lepas itu kita boleh bincang.
Okay, number 3. Sita. Sita ialah she. Finish her homework already. Kalau already, kita hanya cakap ada kesan, ada hasil, ada akibat, tetapi kita tidak tahu bila berlaku. Maka ini ialah present perfect tense. Present perfect tense ialah I, you, we, they gunakan have, he, she, it gunakan has. Di belakang has dan have kita mesti guna past participle. Past participle contohnya take menjadi taken, give menjadi given, go menjadi gone. Tempat ketiga, go, went, gone. Take, took, taken, tempat ketiga. So Sita ialah she. He, she, it kita guna has. Finish kita tambah ed sebagai past participle. Ini jawabannya. Okay, kerana kita gunakan already. She go to bed soon. Kalau kita gunakan soon, masa akan datang. Jadi kita gunakan shall ataupun will. I dan we kita gunakan shall dan will. Yang lain will tetapi tak boleh guna shall. She kita gunakan will. Selepas will kata asal. Simple future tense. Dia akan tidur tidak lama lagi. Biasanya kita tidak cakap she will be going to sleep soon. Mengapa? Seperti saya cakap will be ing, will be going contohnya. Maksudnya macam sudah buat temu janji, tetap akan berlaku. Tetapi kita tidak ada temu janji lah. Pada masa kita fikir mengantuk, kita pergi tidur sahaja. Saya akan tidur. Okay? Lebih daripada saya tetap akan pergi tidur. Saya buat temu janji untuk pergi tidur. Okay? So, will go ini lebih sesuai. C. Her brother. Tengok yet. Yet digunakan untuk negatif. Untuk menafikan. Jadi, yet dan already sama. Gunakan has. Her brother ialah he, she, it, has, not kekal. Tetapi go, do menjadi done, go menjadi gone. He it at the moment, he do it at the moment. At the moment sama dengan noun. Jadi kita guna present continuous tense. Am is ing, I am. He, she, it is, you, we, they are ing. He jadi is. Do menjadi doing. Ini jawabannya. Okay? So, present perfect tense, simple future tense, present perfect tense, present continuous tense. Di sini 3 jenis tenses. Number 4. Sedikit masa untuk kamu berfikir-fikir. The last 4, 4 yang terakhir. Apakah jawaban yang tepat sekali? Sudah? Baiklah soalan keempat, yesterday. Yesterday sudah lalu. Kalau sudah lalu, kita tidak peduli siapa yang membuat kerja. Yang penting, kata kerja itu tukar ke past tense. Jadi stay menjadi stayed. Yesterday, Tommy stayed at home. Jadi dia buat 3 perkara. Nombor 1, dia mandi. Nombor 2, menonton televisyen. Nombor 3, dia tidur. Jadi untuk menunjukkan perkara itu terlebih dahulu, perkara yang pertama berlaku, kita mesti tambah had. Jadi bathe, mandi menjadi bathe, tambah d. Kemudian yang lain semua tukar ke masa lalu. Hanya 1 kali saja had, bathe, untuk menunjukkan perkara itu nombor 1 berlaku, pertama sekali berlaku. Jadi bathe, menonton televisyen, kita gunakan past tense yang biasa, sleep menjadi slept. Itu jawabannya. Oke, jadi ada 14 soalan di sini. Kamu dapat berapa betul? Kalau semua betul, hebat. Kalau ada yang salah, tidak apa. Pokoknya kamu faham apa yang saya ajar. Kamu faham mengapa jawaban sedemikian. Oke, jadi tamatlah lesson saya, lesson 111 untuk kali ini. Sehingga kita berjumpa lagi. Silalah like, share dan subscribe. Sekian, terima kasih.